geng, Assalamualaikum dan hello guys, apa khabar semua? So aku harap semua sihat, jauhkan daripada wabak COVID-19 dan segala bentuk wabak penyakit lah. Okey geng, so balik daripada buat road test hari tu, aku decide untuk servis sebab aku dah rasa berat pada changing gear dan juga pada bila aku panaskan enjin ataupun aku rem motor, bunyi knocking tu ada kuat sikit lah. Aku pilih minyak ni. Okey, Umar Racing. Aku pilih Umar Racing 40 300. So dia adalah kulit sintetik 10W50. So kita boleh tengoklah kat situ rujuk kalau waktu sejuk dia boleh turun sampai -25 darjah Celsius. Dan juga kalau dia lebih dia ke 50 dan mungkin dia dapat lebih likat pada suhu yang lebih panas lah. So antara advantage dia ialah dia akan bagi extra protection lah kepada enjin komponen kita. Macam dalam video tu lah. Okay. So memang kurang dengar. Bunyi tu memang sangat kurang dengar. Dah tak ada sangat. Hampir aku boleh kata bunyi tu masih ada dalam 20% lah. Okay. Selain tu advantage dia juga untuk dia memang diformulakan untuk semua jenis enjin. Banyak jenis enjin lah. Dan memberi ketahanan kepada enjin. Okay. Balik daripada sana. Aku buka lah. Kenapa aku buka? Okey geng, ni sebab aku buka. Sajalah nak bersihkan je sebenarnya. Okey, nak bersihkan minyak lama yang ada dekat situ. Dan juga sebenarnya kenapa aku pilih minyak tu ialah sebab aku pun pakai Hyper Clutch Umar Racing. Hyper Clutch Umar Racing. Dan juga biasanya benda ni diformulakan untuk barang dia sendiri kan. So mungkin lebih baik kekuatan enjin tu, ketahanan enjin tu lepas ni lah. Okey kan, itu saja untuk kali ni. Nanti aku reviewkan panas motor, warm up dan juga rem sikit lah. Nak dengar bunyi knocking dia tu ada lagi ke tak? Kan, pada aku dia kurang tapi aku tak rasa dia cukup lagi. Aku kena ride jauh lagi. Okey kan, itu saja untuk kali ni. Terima kasih untuk subscriber yang baru, yang lama. Walaupun sikit tapi aku cukup puas hati sudah. Aku memang suka buat video. Okey kan, itu saja untuk kali ni. Ciao.